hari ni kita dekat kedai makan untuk breakfast dekat Kampung Sri Aman. Berapa lama kedai ni buka? Kita buka daripada September 2021 tahun lepas. My mother and my father memang dia orang berniaga makanan lah nasi lemak. Yang order tadi? 22 years dekat Bukit Sedang. So all this food memang my mom yang masak. Jadi dulu kita dekat Bukit Sedang. Okay. So lepas dah lama tu, lepas saya kahwin dengan Sok. Bila dah kahwin ni, lebih baik I continue balik lah. Cuma I yang continue dari segi macam marketing, promotion. Okay. So, saya tak semua, mak cuma masak je. Okay. So, memang semua makanan sini basically home cook lah? Yes, home cook. Roti puri sebab dia macam Indian food lah. Macam untuk breakfast pun boleh. Kita tak nak roti canai sebab roti canai dekat sini dah terlampau banyak sangat orang jual. So, kita nak yang berbeza daripada roti canai, kita keluarkan macam roti puri, apam lendang, lempeng kelapa dengan gulai temenung, lempeng pisang, roti bakar. So kita nak keluar daripada tipikal macam cara nasi lemak. Macam nasi lemak kita bukan nasi lemak biasa. Kita nasi lemak kuning, nasi lemak royal. Dia quite different from others at this area lah. So menu-menu dia macam utara lah, untuk kedal lah. Utara, Penang, macam puri dengan apa, apam lenggang mostly popular in Penang. So kita bring to here, introduce people kat sini lah. Cara makan Northern punya Malaysia makanan utara. Especially kedahan food lah. Macam yang ini memang pulut daripada pulut memang popular dekat kedai, dekat Kuala Kedai special dia. Okay. Dia pulut, apa nama dia? Pulut ikan. Dia macam acik apa? Floss tau. Dia macam floss. So kita makan dengan pulut untuk breakfast. Okey. Macam yang ni ubi rebus kita makan dengan kelapa dengan brown sugar. So tak samalah. Kalau macam dekat sini kebiasaannya orang makan dengan sambal, tapi kita makan dengan kelapa. Ini biasa orang kedai lah. Orang kedai breakfast, semua menu breakfast. Okay. So cucuk udang kuah kacang. Siapa tadi ni? Cucuk bodoh. So kedai ni buka tiap hari ke? Rabu sampai Ahad. Okay. Rabu sampai Ahad, 7:30 pagi sampai 12:30 hari. Buat order top 5, roti bakar telur goyang. Lempeng kelapa, gulai temenung. Airnya air apa? Nasi Medina. Nasi Medina. Tok kuning. And the cokodok. That one is very hottest. Hotel mana? Ini lah. Okay. Ya, memang fresh. Jadi kita makan pun memang fresh. Boleh rasa. Kalau dulu kita kat sebelah. Okay. Kasi kita kat sebelah. Then tenant ni dia dah pindah. So, I tukar masuk sebelah.
Kari lagi ni apa? Apa nama lagi tu? Nasi Medina, daging masak hitam. Kita tak ada rendang, kita tukar daging masak hitam. So lain sikit lah. Boleh, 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 boleh. Meja tiga dah dapat. Tengok meja tiga.